Kenapa tanah perkuburan Raudatul Aliyah Saujana Utama amat memerlukan wakaf daripada anda? Pertama, untuk menyelenggara kawasan perkuburan. Kedua, untuk meluaskan lagi kawasan perkuburan seluas 10.5 ekar. Ketiga, untuk menambakkan kawasan tanah yang landai. Keempat, untuk menggali sistem perparitan. Ayuh menyumbang dengan berwakaf ke tanah perkuburan Raudatul Aliyah Saujana Utama ini.